Bila sampai ke, bila kena berlakon, tak tahu nak buat macam mana. Saya takut. Secara literal, saya takut. Saya takut gagal. Saya mempunyai ketakutan untuk melompat ke dalam yang tidak diketahui dan tidak tahu sama ada itu jalan yang betul. Ya, itulah cara yang betul untuk melakukannya. Saya takut suatu ketika, seperti yang berlaku pada masa lalu, saya gagal dan inilah masanya saya masih cuba untuk pulih. Adakah perkara seperti ini berlaku kepada mana-mana daripada Anda? Nah, saya boleh mengenal pasti sepenuhnya dengan itu. Saya tidak tahu bagaimana untuk melakukannya kerana sebenarnya saya pernah ke sana, saya pernah berada di kedudukan yang sama dan saya tidak tahu bagaimana untuk melakukannya, bagaimana untuk bangkit semula. Soalan yang paling biasa ialah, apa yang boleh dialami oleh seorang kanak-kanak dengan ketakutannya? Kerana untuk ketakutan yang dialami oleh kanak-kanak mungkin untuk satu mereka mudah, bukan? Tetapi pada masa itu mereka adalah segala-galanya. Saya tidak tahu sama ada Anda boleh mengingati mana-mana saat yang sukar itu, mana-mana saat semasa kanak-kanak di mana Anda merasakan kesakitan yang amat sangat ketakutan. Dan hari ini tercermin. Ini tercermin. Kerana keseluruhan refleksi orang dewasa adalah apa yang Anda alami sejak Anda masih kecil. Ya, saya tidak tahu sama ada Anda mendengar apa yang saya katakan tadi. Dalam bidang psikologi, kita selalu kembali kepada inti permasalahan itu. Kita kembali kepada akar masalah yang berasal dari masa kecil kita. Dan ini mengingatkan kisah tentang seorang lelaki muda yang telah membesar dengan segala-galanya di rumahnya, benar-benar segala-galanya. Dia mempunyai mainan terbaik, sekolah terbaik, pakaian terbaik, kasih sayang yang terbaik. Semuanya sangat selamat. Ibu bapa yang menakjubkan. Dia mempunyai kehidupan yang terlindung. Tetapi suatu hari, semasa bermain, dia terjatuh ke dalam ruang bawah tanah runtuhan, di mana mustahil untuk dia keluar. Dan di sana, di dalam bilik bawah tanah ini, di ruang bawah tanah yang terbiar ini, dalam kegelapan total, dia mula mendengar bunyi berdebar-debar. Dan kepakan sayap itu mungkin berasal dari seekor haiwan liar yang besar, yang mana dia tidak dapat mengawal sepenuhnya, dan bunyi yang dihasilkan itu benar-benar memekakkan telinganya, bukan? Akhirnya dia sedar ada burung gagak di tempat ini. Gagak yang mengelilinginya, dan itu ketakutan benar-benar melumpuhkannya. Dan ia bukan kerana burung gagak, tetapi kerana dia mendapati bahwa kehidupannya dan kehidupan itu adalah lebih daripada sekadar apa yang dia lalui. Dia boleh dikatakan tinggal dalam peti besi emas, dilindungi, di mana dia tidak tahu apa yang sebenarnya berlaku. Sejak saat itu kehidupan berubah sepenuhnya. Dia mula berasa takut di tempat gelap, dia mula berasa takut di mana dia sentiasa merasa dilindungi, meragui langkahnya sendiri, mempersoalkan segala yang berlaku di sekelilingnya, mempersoalkan dunianya yang stabil. Kanak-kanak itu membesar dengan taksub mengawal segala-galanya dalam hidupnya kerana ketakutan yang sama. Adakah cerita yang saya ceritakan ini seolah-olah menggambarkan apa yang pernah dialami oleh sesetengah daripada kita? Kerana mungkin sejak kita masih kanak-kanak, kita telah dikondisikan atau diterima atau mempunyai ketakutan. Dan sejak saat itu, hidup kami berubah. Ketakutan mula menyelinap dalam setiap apa yang kita lakukan, dan hari ini ia dicerminkan dalam rasa tidak selamat, mungkin apabila kita bercakap, atau mungkin apabila kita ingin memulakan perniagaan dan menjual sesuatu, atau mungkin apabila kita ingin mencari pasangan, atau mungkin apabila kita ingin berkomunikasi dengan anak-anak kita, atau mungkin hanya persahabatan menjadi terlalu rumit dan sukar. Dan walaupun Anda telah cuba memalsukan cangkang, supaya tiada siapa yang akan menyedari sepenuhnya apa yang ada di bawahnya, dan walaupun Anda telah menjadi berdisiplin, gigih, dan telah berjuang setiap hari, cangkang itu menjadi lebih berat dan lebih berat kerana semakin banyak pembohongan bahawa Anda perlu menjual diri Anda setiap hari untuk cuba mengatasi konflik dalaman itu,
dan Anda tidak mahu menghadapi konflik yang tidak adil itu. Ya, hey, jika cerita ini bergema dengan Anda dalam beberapa cara, percayalah setiap daripada kita mempunyai bahagiannya. Ya, kami sentiasa mencari sokongan, kami telah mencari kemungkinan untuk bergerak ke hadapan. Tetapi kadang-kadang perbualan ini adalah perbualan yang betul-betul ada dengan Anda. Seolah-olah Anda mempunyai beban yang melekat pada Anda. Dan walau sekuat manapun Anda berusaha untuk maju ke hadapan dan sekuat manapun Anda berusaha untuk menghadapi setiap masalah, setiap situasi, bebannya sangat-sangat berat. Dan saya bukan sahaja merujuk kepada beban ekonomi, tetapi juga beban keluarga, sosial, dan perhubungan. Saya bercakap tentang perkara yang Anda pendam selama ini, cuba untuk melupakan, tetapi ia masih ada secara kekal. Dan Anda tahu itulah sebab mengapa ia sangat sukar untuk dicapai hari ini. Jadi dalam bahagian kedua bab ini, selepas cerita ini, dan jika Anda telah benar-benar merasakan apa yang saya beritahu Anda, saya mahu Anda berfikir dengan mendalam tentang perkara ini. Ketakutan tidak selalu menunjukkan dirinya sebagai ketakutan yang jelas dan nyata. Dia sering datang berpakaian tanggung jawab. Ia sentiasa menyelinap ke dalam jadual Anda, ke dalam perbualan Anda, ke dalam justifikasi Anda, dan ia memberitahu Anda untuk menunggu lebih lama. Pertama, pastikan jika dia memberitahu Anda belum masanya, Anda tidak bersedia, Anda tidak mempunyai maklumat, Anda tidak mempunyai ilmu, Anda tidak mempunyai wang. Dan dengan cara itu, dengan cara yang wajar dan bertanggung jawab, Anda membina sel yang Anda hiasi dengan matlamat yang tertangguh. Apa message, tuan-tuan? Apa message? Saya cuba menarik awak sel tempat kita tinggal, kita pergi dan bincangkan dalam bab 2. Dan dalam bab 3 ini, sel itu telah menjadi algojo Anda. Tetapi dia adalah seorang algojo yang membuat Anda menderita, yang tidak memberitahu Anda untuk mati. Tidak, ia memberitahu Anda untuk menderita seberapa banyak yang Anda boleh dan ia dipanggil penangguhan. Persekitaran moden tidak memerlukan rantai untuk menahan Anda. Kita adalah orang yang telah mengkondisikan diri kita kepadanya. Sebuah skrin, satu rutin, seorang pasangan, satu pengesahan sosial, satu logik untuk mengekalkan Anda di tempat Anda berada dan sesiapa yang cuba keluar daripadanya akan dihakimi, dilabel, dituding. Sedangkan sebenarnya apa yang perlu Anda lakukan adalah sesuatu yang sama sekali berbeza. Dan Anda fikir Anda sedang memilih, Anda fikir Anda mengawal, tetapi apa yang sebenarnya berlaku ialah Anda sedang mengelak daripada situasi itu. Itulah yang sebenarnya saya maksudkan dalam message ini, kerana kadang-kadang kita terlalu taksub untuk mengawal segala-galanya. Kita melatih diri kita untuk menjadi lebih kuat, tetapi apa yang sebenarnya berlaku ialah kita kehilangan logik sesuatu perkara yang penting. Message-nya lebih kepada bagaimana untuk keluar dari perangkap itu. Perangkap yang Anda fikir Anda pilih. Perangkap yang Anda fikir Anda kawal. Bukan masanya. Saya tak nak susahkan awak. Saya tidak begitu. Pakatan tidak sedarkan diri yang lahir dari ketakutan. Suatu hari Anda menyadari bahwa hidup Anda tidak ditangguhkan, tetapi Anda telah mengambil begitu banyak langkah, berjaga-jaga untuk mengelakkan risiko, sehingga pada akhirnya apa yang berlaku ialah Anda membuat pakatan tidak sedarkan diri yang lahir daripada ketakutan dan masyarakat mengesahkannya kerana orang yang Anda berkomunikasi berada dalam kedudukan yang sama tetapi lebih tidak sedarkan diri. Sekarang dengan pendedahan dalam bab ini Anda seperti berkata, ya, apa yang John katakan masuk akal. Dan saya akan menutup dan menyelesaikan masalah dengan perkara berikut. Anda tidak berasa bersedia. Anda datang ke sini untuk membakar bangunan itu. Apabila pemuda ini jatuh ke ruang bawah tanah ini, dia berhenti mempercayai kerana dia berada di dunia yang selamat. Ingat bahawa dia datang dari segala bentuk perlindungan keselamatan.
Tetapi dia belajar bahwa persiapan tidak akan pernah lengkap, bahwa keselamatan tidak pernah mutlak, dan bahwa kepimpinan bermula apabila ketakutan masih bernafas di tengkukmu. Maksudnya message yang mengatakan jika kamu takut, lakukanlah walaupun dengan ketakutan itu memang sangat masuk akal. Tetapi perbezaan besar terletak pada mereka yang mengubah dunia dan mereka yang tunduk kepadanya. Kerana mereka sentiasa mempunyai alasan untuk tidak bersedia, dan jemputan untuk apa yang saya beritahu Anda sekarang adalah untuk pergi dan mencari perkara yang Anda sentiasa ingin capai. Ya, segera takut menggeletar apa sahaja. Tetapi hentikan pencincangan huruf dalam skrip ini yang ditulis untuk Anda, dan bahwa Anda telah semakin membentuk cuba untuk menyesuaikan diri dengan masyarakat. Saya mahu Anda berhenti memenuhi jangkaan mereka yang mengharapkan banyak daripada Anda. Dan mula lakukan apa yang Anda selalu mahu lakukan. Kerana ketakutan tidak akan menjadi genangan Anda lagi. Ketakutan akan menjadi peta Anda. Ketakutan adalah latihan. Ketakutan adalah pemalsu. Apabila anak ini meninggalkan tempat itu, dia pergi mencari jawapan. Dia cuba menghilangkan rasa tidak selamat itu, ketakutan itu, dengan melatih mindanya, tubuhnya. Dan adakah Anda tahu apa yang dia lakukan? Dia mengunci dirinya dengan burung gagak sekali lagi, dan kali ini dia melakukannya atas kehendaknya sendiri. Kerana ketakutan, Anda tidak perlu lari darinya, dari ketakutan, dari risiko, dari apa yang Anda takuti. Tidak. Anda tidak perlu lari daripadanya, bukan? Lupakan itu. Apa yang perlu Anda lakukan ialah menghadapinya secara langsung, kerana mulai saat ini, ketakutan yang Anda rasakan, rasa tersekat yang Anda alami, bukan lagi tentang berhenti merasakannya, tetapi Anda perlu mula bertindak bersamanya. Apabila Anda bertindak dan mengambil ketakutan itu dan tidak cuba menghapuskannya, saya tidak memberitahu Anda untuk menjadi lebih berani, saya tidak memberitahu Anda untuk mengatasinya sekarang, tidak. Ideologi kepimpinan yang huru-hara ialah dengan segala yang Anda miliki, dengan semua ketakutan Anda, dan dengan segala yang Anda ada, tanpa kehilangan intipati Anda, berjalan dengannya. Saya tidak menyuruh awak berubah sama sekali. Masyarakat di luar sana memberitahu Anda bahawa Anda perlu berkelakuan dengan cara tertentu apabila Anda benar-benar kehilangan intipati Anda. Dan bukan itu maksudnya. Ini tentang mengekalkan intipati Anda dan perkara yang menjadikan Anda seorang yang unik dan pergi bersama mereka dan berhadapan dengan mereka. Dan kini mereka adalah suara Anda, kini mereka adalah panduan Anda. Rutin dalam banyak hal boleh menjadi sebuah penjara yang memiliki tirai bersih dan transparan. Mungkin zon selesa Anda telah menjadi kubur yang menyamar sebagai kestabilan. Dan saya tahu, saya faham. Saya merasakannya, saya menjalaninya. Memasuki zon selesa adalah agak mudah dan kerana keanehan dan budaya kita, ia menjadi sangat mudah untuk mencapainya. Jadi begitu mudah untuk mencapai tahap itu. Walau bagaimanapun, tabiat bertanggung jawab Anda, seperti membenarkan diri Anda ruang ini, seperti membenarkan diri Anda berada di sini bersama saya, boleh mula memutuskan rantaian yang telah mengekalkan Anda dalam kedudukan yang sama. Terdapat cara hidup yang lebih jujur. Terdapat cara hidup yang lebih liar, lebih tidak wajar, lebih milik Anda, lebih tulen. Tetapi saya benar-benar mahu Anda meruntuhkan tembok itu yang sentiasa memberitahu Anda bahwa Anda tidak layak, bahwa Anda tidak cukup baik, bahwa Anda kekurangan maklumat yang penting dan relevan. Saya mahu Anda mula dari sekarang, kerana di camp, apabila kita berada di camp tentera, di sana Anda akan mengalami banyak pengalaman yang kacau bilau, sangat mencabar. Mungkin ia akan membuat Anda ketawa, mungkin ia akan membuat Anda menangis, mungkin ia akan membuat Anda berasa takut,
tetapi Ia akan memberikan Anda satu kuasa. Dan itulah penanda mental yang akan memberitahu Anda. Jika saya boleh hadapi ini, saya boleh hadapi apa sahaja. Tanpa kehilangan identiti Anda, tanpa berubah. Karena saya mahu Anda seperti itu. Saya tidak mahu Anda mengubah apa-apa pun. Saya mau menjadi diri Anda yang sebenar, yang otentik. Saya mahu Anda menyumbang dari kepribadian Anda, dari kualiti Anda sendiri. Saya tidak mau Anda menyesuaikan diri, saya tidak mau Anda meniru saya mau Anda mengajar saya mau Anda tunjukkan cara Anda melihat kehidupan. Saya mau Anda ajar saya berjalan di sisi Anda, saya mau kita mula membina bersama-sama. Saya mahu Anda mula melihat kebaikan dan kebijaksanaan yang ada dalam diri Anda, serta segala yang hebat dan luar biasa tentang hidup Anda. Saya mahu Anda rasa bertuah, lebih bertuah daripada sesiapa pun di luar sana. Kerana buat pertama kalinya Anda sedang mendengar, buat pertama kalinya Anda sedang melihat. Anda tidak perlu dilihat, Anda tidak perlu bersinar. Kerana secara dalaman Anda mempunyai kekuatan dan kemahuan untuk dapat mengubah hidup Anda dan kehidupan orang lain tanpa persetujuan terlebih dahulu. Itu adalah message penting bab 3. Saya mahu Anda merenung dengan mendalam perkara berikut. Apakah keputusan-keputusan penting yang Anda telah tangguhkan atas nama berhemat menjadi terlalu berhati-hati, tetapi Anda sebenarnya benar-benar tahu bahawa pada akhirnya ia adalah ketakutan semata-mata, ia adalah ketakutan yang menyamar dengan begitu licik. Saya nak awak jawab sendiri, okey? Itu adalah satu penilaian diri yang sangat penting untuk benar-benar mengeluarkan Anda daripada cermin sabotaj diri yang merosakkan itu. Okey? Beri saya 3 alasan di mana Anda berada. Berikan saya 3 alasan dalaman yang biasa. Saya tidak tahu, saya tidak mempunyai masa, saya terlalu muda, saya terlalu tua, saya berasal dari keluarga berpendapatan rendah, dan sekarang saya mau Anda menggantikannya dengan kenyataan yang bertentangan. Saya berasal dari keluarga yang kaya. Jika Anda memberitahu diri Anda terlalu tua, saya terlalu muda, saya muda. Kerana bagi Anda, apa yang menjadi batasan untuk Anda adalah juga batasan untuk orang lain. Bayangkan, orang yang lebih tua mengatakan dia terlalu muda, dan yang lebih muda mengatakan bahwa dia terlalu muda, dan itulah sebabnya dia tidak mencapai keputusan, dan yang lain mengatakan dia terlalu tua. Adakah Anda sedar? Negikta pengesahan itu akan menjadi sauh Anda untuk membantu Anda membuat keputusan yang tidak sopan itu. Kuasa tekad yang tidak dapat dihalang itu, Anda telah menangguhkan. Apakah frasa-frasa yang secara berkesan membuat Anda berlabuh pada kedudukan Anda sekarang dan yang mana satu yang akan Anda ubah menjadi peneguhan positif yang kuat? Bahawa sekarang, dalam 24 jam akan datang, tanpa memberitahu sesiapa pun, tanpa mendedahkannya kepada umum, saya mahu Anda melakukan sesuatu yang kecil. Sesuatu yang kecil tetapi baru. Sesuatu yang membuatkan Anda tidak selesa. Sesuatu yang memecahkan corak itu senyap sepenuhnya tanpa memberitahu sesiapa. Anda akan dapat melalui ini. Anda akan melakukannya. Dan pergerakan kecil untuk melangkah keluar dari kerangka yang memberitahu Anda tidak, bahawa Anda perlu mengekalkan ketenangan Anda adalah pemikiran yang tidak sopan itu. Itulah kepimpinan huru-hara yang kita perlukan. Ingat, Anda tidak memerlukan kelulusan sesiapa, tetapi Anda tahu jauh di lubuk hati bahawa kilauan itu telah pudar. Dan kecemerlangan itu perlu berada pada semangat yang paling hebat, kemegahan yang paling hebat sekali lagi. Bukan untuk orang lain, untuk diri sendiri. Kerana Anda memerlukan kemahuan itu. Anda memerlukan kehidupan yang berterusan memberitahu diri Anda setiap hari bahawa Anda boleh melakukannya, bahawa Anda boleh melakukannya. Saya tidak tahu sama ada saya membuat diri saya jelas dengan apa yang saya katakan kepada Anda sekarang. Dan jika ya, saya mahu Anda menulis kepada saya di sana sila.
Karena saya benar-benar teruja dan saya benar-benar yakin bahwa satu-satunya cara untuk kita berjaya adalah jika kita semua berjaya pada masa yang sama. Dan ia memikirkan kebaikan bersama. Itulah sebabnya Anda adalah sebahagian daripada community ini. Sebab itu, bila kita fikirkan kebaikan bersama, kita kadang-kadang lupa tentang diri sendiri. Kita tidak boleh kehilangan intipati kita. Walaupun kita fikir tentang orang lain, keutamaan adalah pada individu. Kita telah mendengar berkali-kali bahwa kita mesti terlebih dahulu berkata, saya dahulu, saya kedua, dan saya ketiga. Ya, tidak mengapa. Tetapi sebelum Anda boleh membantu orang lain, sebelum Anda berfikir tentang community, jelas sekali orang pertama yang bakat itu perlu berkembang dan quality itu berkembang ialah Anda. Dan itulah yang saya mahu usahakan. Masyarakat adalah keutamaan, tanpa melupakan orang tersebut. Itulah sebabnya kami berada dalam latihan ini, dalam bimbingan ini. Hari ini, orang yang paling berjaya di dunia adalah mereka yang menyelesaikan masalah dan menjadikannya lebih mudah, lebih cekap, apa sahaja yang ada di luar sana. Walau bagaimanapun, jika kita memberi tumpuan untuk bekerja dengan orang-orang yang telah berada di luar, yang telah berada dalam bayang-bayang, mungkin mereka akan mula bersinar lebih terang dan menjadi 100%, 1000% untuk semua orang. Saya ingin mengaku kepada Anda semua bahwa sejak saya mula berkongsi bab-bab kepimpinan kacau bilau ini, saya bangun dengan lebih bertenaga, dengan lebih niat, dengan lebih kekuatan. Kerana cita-cita boleh bertahan sepanjang masa. Seseorang boleh terlupa, kumpulan boleh terlupa, segala-galanya boleh hilang, tetapi ideal bertahan. Dan jika kita menukar perbualan ini dan latihan ini, bimbingan ini, persidangan ini, menjadi hanya itu, menjadi cara hidup, cara berfikir, pemikiran kita berhenti menjadi esoterik dan menjadi sangat mendalam, di mana kita berusaha untuk melepaskan diri, dari segala yang biasa, dari segala yang tradisional, dari semua yang kita diberitahu di luar sana. Dan kami mula memberitahu satu sama lain kebenaran apa yang kami rasa. Motivasi dan komunikasi ini yang saya berikan kepada Anda hari ini adalah dengan niat agar kita mula berkhidmat memberikan segala yang saya ada dari diri saya tanpa mengharapkan balasan. Langsung tiada balasan, walaupun Anda akan menerima. Dan apa yang Anda akan terima adalah tujuan. Tujuan untuk bangun setiap hari dengan panduan, jalan, arah. Karena kebanyakan orang di luar sana berada dalam mode zombie, ia bukan kerana mereka mahu, itu kerana mereka tidak pernah diberitahu bahwa mereka perlu mempunyai tujuan yang lebih besar daripada diri mereka sendiri. Apa yang mereka lakukan adalah sesuai dengannya dengan berkata, dapatkan rumah Anda, dapatkan kredit Anda, dapatkan kehidupan Anda, dapatkan pekerjaan, dapatkan keluarga, bersantai sedikit, hilangkan diri Anda dalam alkohol, hilangkan diri Anda dalam dadah. Itulah yang membuatkan Anda dikawal. Tetapi apabila Anda fokus untuk bekerja pada diri sendiri sambil memikirkan orang lain, memikirkan bahwa kesengsaraan dan kehidupan Anda mungkin yang Anda lihat gelap, Anda lihat benar-benar hancur, Anda melihat pantulan masalah orang lain dan cuba menyelesaikannya serta membantu mereka. Dan apabila itu berlaku, secara dalaman Anda sebenarnya sedang membantu diri sendiri. Itulah yang sepatutnya menjadi motivasi Anda. Dan apakah yang akan menjadi motivasi untuk membantu mereka, untuk melepaskan mereka, untuk menyelamatkan mereka, untuk memutuskan hubungan mereka. Karena Anda sudah faham bahwa cita-cita ini boleh melampaui. Dan bukan awak jahat, bukan awak rasa, bukan awak cacat. Tidak. Apatah lagi, Anda lebih terjaga, Anda lebih jelas. Itulah sebabnya maklumat ini sesuai dalam fikiran Anda. Itulah sebabnya maklumat ini bukanlah sesuatu yang sedang diberitahu kepada Anda atau Anda sedang dicuci otak, tidak. Maklumat ini sampai kepada Anda kerana Anda sedang terjaga, kerana Anda hidup tanpa tujuan, Anda hidup tanpa niat, Anda cuba mencapai sesuatu, tetapi akhirnya ia tidak memuaskan Anda. Apabila Anda benar-benar berjuang demi satu cita-cita yang mulia, Anda pasti boleh menjadi abadi dan dikenang selamanya.
Dan keabadian terletak pada mencari dan membawa message seperti yang telah dilakukan oleh pemikir dan nabi besar untuk masa yang sangat lama. Dan tanpa masuk terlalu dalam ke dalam hal-hal ketuhanan dan perkara gaib, tidak mungkin satu pengetahuan atau satu kata-kata dapat bertahan begitu lama jika ia bukan yang paling murni dan paling bijaksana, karena ia mula memberikan kita peraturan, ia mula memberikan kita norma-norma untuk berfungsi, karena pada masa lalu kita benar-benar tersesat dan kita tidak tahu sama ada membunuh itu betul atau salah. Kami tahu dan faham bahwa ada kesakitan, tetapi kami tidak memahami kesakitan sebenar dan mengapa. Apabila kami diberi pengetahuan itu 2000 tahun yang lalu, kami mula memahami lebih sedikit tentang apa yang telah dilalui. Sekarang message yang sangat penting ini adalah untuk kita masing-masing fokus sepenuhnya. Berkhidmat dengan ikhlas tanpa mengharapkan sebarang balasan, mencari tujuan hidup dengan matlamat yang jelas dan terarah, serta sentiasa memperbaiki diri dengan menjadikan setiap daripada kita versi diri yang lebih baik dan cemerlang dari semasa ke semasa. Saya mau Anda menulis kepada saya di sana sila dalam sembang dan beritahu saya dan tulis komen kepada saya jika Anda mendengar saya di iVox atau YouTube atau jika Anda mendengar saya secara langsung sekarang. Saya mau Anda memberitahu saya jika Anda merasakan perkara yang sama yang saya sampaikan kepada Anda sekarang. Dan apabila saya bercakap tentang kepimpinan yang huru-hara, bagaimana ia lahir dari idea dan bagaimana ia lahir dari buku ini yang kita tulis bersama, saya tidak keterlaluan apabila saya mengatakan ia adalah kebangkitan. Saya tidak keterlaluan sama sekali, karena bagi mereka yang telah berada dalam bayang-bayang, dalam kegelapan, ditolak, ditindas, didoktrin, dan yang telah kehilangan intipati kita, mereka tahu apa yang kita mahu dan apa yang perlu kita dengar, karena masyarakat sendiri telah menjaganya. Dia telah mengambil tanggung jawab untuk mengawal mereka sehingga tidak ada jalan keluar. Kini terpulang kepada kita untuk melepaskan belenggu mental kita dan mengisi diri kita dengan kekuatan dan motivasi. Cipta inspirasi, cari tujuan itu, cari diri kita semula. Dan apabila ini berlaku, kita akan berasa bebas. Kita akan rasa tanpa rasa takut. Kami tidak akan takut dengan apa yang akan berlaku tentang masa depan. Karena masa lalu telah mengekalkan Anda dalam kedudukan Anda, karena salah satu cara untuk mengawal, salah satu caranya ialah untuk mengawal Anda adalah melalui kesakitan. Dan Anda telah cuba untuk mengelakkan lagi kesakitan yang Anda rasakan pada masa lalu. Dan itulah sebabnya apabila Anda pergi berjuang untuk masa depan, dan apabila Anda mempunyai peluang, Anda tidak memanfaatkannya sepenuhnya karena Anda takut gagal lagi. Hari ini saya akan menghilangkan rasa takut itu daripada awak. Di atas perniagaan, di atas apa yang orang katakan, di atas orang itu adalah yang ideal. Dan Anda tidak akan bersendirian lagi, karena Anda akan mempunyai orang di sekeliling Anda yang berkongsi cita-cita yang sama, pemikiran yang sama, pergerakan yang sama. Dan kita tidak akan pernah berpisah. Semuanya ada permulaan, semuanya ada penghujungnya. Apa yang bertahan adalah yang ideal. Adakah Anda mahu saya membuktikannya kepada Anda? 2000 tahun dahulu, makhluk ilahi menjadi manusia. Dia telah tiada, tetapi cita-cita itu berterusan dan akan kekal selama-lamanya. Kalau kita ulang senaman yang sama, itu sahaja. Di sana dia hanya menunjukkannya kepada Anda. Jika ketakutan Anda adalah kegagalan, kemungkinan besar ia akan berlaku. Tetapi bagi Anda, ia akan menjadi ketenangan pikiran. Ia akan menjadi sebahagian daripada proses. Karena segala-galanya di sekeliling Anda dan semua yang berlaku telah membawa Anda ke tahap ini. Dan pada masa itu, apabila ia berlaku, Anda fikir ia adalah perkara terburuk yang pernah berlaku kepada Anda. Dan ia tidak seperti itu. Ia adalah perkara yang terbaik, karena jika tidak, kami mungkin tidak akan berada di sini bercakap, Anda tidak akan menerima maklumat ini. Pada masa itu, Anda mahu melarikan diri, Anda mahu ia diselesaikan. Tetapi saat itulah yang meletakkan Anda di sini.
Adakah Anda sadar bahwa segala-galanya adalah sebahagian daripada rancangan? Semua perkataan yang saya tuturkan selama ini, semua yang saya katakan telah membawa saya ke tahap ini. Dan saya tidak akan mempunyai kebijaksanaan dan kejelasan yang saya miliki sekarang jika saya tidak menimbang semua perkara yang telah saya lalui. Hingga ke tahap di mana saya mencipta salah satu buku terbaik yang tak salah satu karya agung yang pernah saya cipta sehingga ke tahap ini. Dan saya akhiri dengan ini, saya percaya bahwa salah satu keutamaan terbesar yang telah kami berjaya bangunkan ialah membentuk pemimpin. Membangunkan individu yang pada suatu ketika pernah berkata, saya boleh lakukan itu. Tetapi ia hanya tinggal sebagai niat sahaja. Jadi apabila saya mula proses latihan ini, sudah tentu saya bermula dengan membentuk diri saya sendiri. Saya mula berhadapan dengan api, saya mula berhadapan dengan kaca, dengan anak panah, dengan papan, dengan ketinggian. Dan saya mula berkata, sekarang saya mau membawa orang untuk menjalani pengalaman itu. Dan kemudian saya berkata, wah, jika saya boleh melakukan ini, ia secara otomatis menjadi sauh mental. Dan saya berkata, saya boleh meniru ini, saya boleh mengajar ini kepada orang. Sekiranya mungkin untuk mencipta senario sedemikian, untuk mencipta kemungkinan, saya mula membayangkannya. Tetapi sama seperti selalu, bukan? Tetapi bagaimana dengannya? Bagaimana jika iya? Bagaimana jika tidak? Hari ini saya tidak melakukan 1-2. Saya telah melakukan banyak latihan pembangunan pribadi. Dan latihan itu juga telah membentuk saya, mereka telah menjadikan saya seorang master. Di mana orang itu buat pertama kalinya mula mengenali dirinya. Saya mau kita mengalami ini, latihan ini bersama-sama. Saya mau awak pergi ke camp dan dilahirkan semula. Seorang lelaki dan seorang wanita akan masuk ke sana. Tetapi dia akan mati dan seorang adiwira akan dilahirkan. Seorang superheroin akan dilahirkan. Secara harfiah, Anda akan mati di sana. Secara harfiah, saya bersumpah. Itu akan berlaku. Dan Anda semua tidak tahu betapa terujanya itu membuatkan saya, karena saya akan dapat menunjukkan kepada Anda sebahagian daripada bagaimana pikiran saya berfungsi. Karena ramai orang kadang-kadang berkata kepada saya, John, tetapi bagaimana Anda menangani semua masalah, situasi, bagaimana Anda bergerak ke hadapan, bagaimana Anda kembali ke landasan. Jadi jangan percaya, saya pun penat, saya pun stres. Banyak juga perkara yang berlaku. Tetapi latihan ketenteraan yang sangat intensif dan digabungkan dengan dinamik berimpak tinggi, inilah yang sebenarnya memberi saya kemahiran yang diperlukan untuk menyelesaikan masalah dengan lebih pantas dan cekap. Sekarang saya masih jika beberapa daripada kita berada pada panjang gelombang yang sama dan mempunyai cara berfikir yang sama, dan kita bersatu, kita boleh mencapai apa sahaja. Apa sahaja yang Anda fikirkan, apa sahaja yang Anda inginkan. Ketakutan bukanlah kesilapan jiwa, ia adalah panggilan yang paling jujur. Mendengar tanpa menyerah sepenuhnya adalah tindakan asas keberanian yang tulen dan sejati. Rasa takut bukan satu kesalahan. Untuk merasakan ketakutan buat kali pertama adalah mendengar sendiri. Dan mengubahnya menjadi keberanian, mengubahnya menjadi kekuatan, mempunyai kelebihan bagi mereka yang takut kepada banyak orang. Kepada apa yang ditakuti ramai, dengan banyak keberanian mereka akan berikan. Mereka akan bertindak balas dengan sangat berani. Itulah message yang saya ingin berikan kepada Anda hari ini dalam latihan ini, dalam bab 3 ini, kepimpinan bercelaru. Beritahu saya jika Anda menyukainya, jika ia menarik perhatian Anda, jika Anda bergema dengannya. Tolong beritahu saya sesuatu di sana.
Jika Anda terlupa apa-apa yang saya katakan, sila sekarang masa untuk berkongsi supaya saya tahu saya menjalankan tugas saya dengan betul. Tolong, sekarang masa untuk mengatakannya. Sudah tiba masanya untuk bercakap mengenainya. Tidak, kepada Anda, sepenuhnya kepada Anda, terima kasih kerana mendengar saya, kerana menjadi sebahagian daripada ini, ruang ini, bab ini yang kami tulis. Ingat bahawa kita akan menulis bab 29 dan 30 secara langsung di kem tentera. Jika Anda tidak berada di Bogota, Kolombia, berhampiran Bogota, Kolombia dalam lebih atau kurang 2 jam, di tempat yang dipanggil Mesa de Cundinamarca, kami akan berada di sana. Terdapat tempat yang menakjubkan di mana kita boleh mengukur diri kita pada tahap tertinggi. Dan dari situ, kita akan berkomunikasi dengan segenap kekuatan penuh kita, dengan segenap hati nurani kita. Adakah Anda suka dengan bab 3 ini? Anda tidak boleh ketinggalan bab 4. Bab 4, ilusi kawalan. Oh, apa kabar? Ilusi kawalan yang baru kita alami takut sebagai arsitek genangan. Ingat bahwa bab ini merangkumi latihan camp sepenuhnya. Anda tidak boleh ketinggalan. Tidak, ia tidak mungkin secara maya. Ia mesti fisikal. Mari lihat bagaimana saya memberi Anda senaman. Bagaimanakah saya menghadapi Anda secara digital? Ya, ia boleh. Tetapi ia tidak mencapai kesan yang sama. Ya, kita akan sampai ke sana. Akan ada masanya apabila itu berlaku. Tetapi ilusi kawalan hadir. Kami baru saja menyaksikan dan mengalami perkara ini. Dan di saluran YouTube, kepimpinan huru-hara dengan tujuan ini memecahkan sangkar ketentraman, ketakutan sebagai arsitek genangan yang kita akhiri hari ini, dan ilusi kawalan, ilusi kawalan. Tuan-tuan, saya membaca Anda, saya membaca Anda. Saya membacanya, mari kita lihat saya membacanya. Ia berkata di sini, Alfonso berkata, Juan, terima kasih atas renungan yang bagus. Tidak, kepada awak kerana mendengar saya. Sandra berkata di sini, terima kasih kerana berkongsi message ini. Seringkali kita fikir kita sahaja yang melalui perkara seperti ini. Untuk mengatasi ketakutan itu. Message besar, abang, kata Paulo. Sudah tentu, tidak kepada awak. Dia berkata di sini, Consuelo, saya rasa itu Consuelo. Dia berkata, takut. Saya sangat dewasa dan tidak pasti. Connie. Oke. Dia berkata, selamat pagi. Salam hangat dari Sibate, sebuah tempat yang indah. Hebat, sangat keren. Tuan-tuan, mari kita tinggalkan di sini. Kita akan berjumpa Isnin depan pada pukul 9 malam untuk disiarkan secara langsung dengan episod ini. Perhatikan, jangan ketinggalan. Kami akan pergi pada hari ini, Isnin, Rabu, dan Sabtu. Sabtu pukul 10 pagi. Isnin, Rabu, dan Sabtu, oke? Jangan ketinggalan yang berikut. Kami tenggelam dalam ilusi kawalan, kuasa membuat keputusan yang radikal, dan zon selesa, tanah perkuburan yang elegan. Bagaimana dengan ketiga-tiga topik itu? Minggu ini sangat sibuk. Sekarang message saya. Bawa dia, walaupun terikat, jemput dia sarapan, jemput dia makan malam dan katakan, ayo, mari kita dengar ini sebentar. Dan Anda pasangkannya dan letakkan untuk mendengar. Dia berkata, tetapi apakah ini? Dan dia berkata, bersambung. Mari kita dengar sebentar, 20 menit. Dan itu adalah, disitulah perubahan mula berlaku. Di sini Martin berkata, Yuan, terima kasih kerana meluangkan masa ini untuk menyedarkan kami bahwa kadang ketakutan membolehkan kami mengisi kekosongan lebih dari tujuan kami sendiri untuk bergerak ke hadapan. Jose berkata, kadang untuk mengatasi ketakutan dan kekecewaan itu. Tuan-tuan dan puan-puan, ia adalah satu keseronokan bagi saya. Ingat pada hari Isnin datang dengan dua lagi ke ruang ini. Isnin pukul 9 malam, Rabu pukul 9 malam, dan Sabtu pukul 10 pagi dengan message ini. Boleh? Kami akan terus berkembang. Kami akan membuat sesuatu berlaku. Terima kasih banyak-banyak. Nama saya Juan Manuel Jimenez, pencipta kelimpahan, kemakmuran, dan kekayaan untuk semua yang datang kepada kami. Salam, jaga diri, dan ingat ini gerakan kepimpinan yang bercelaru dengan tujuan. Jaga diri, baik-baik, jumpa lagi, bye-bye.